Amna bong? Ah, tadi buat tengah hari betul ni buat apa bong? Assalamualaikum bong. Haa, apa benda? Haa, nak ajak kau pergi apa? Kena najo? Ngingai, ngingau dek? Kau boleh je? Haa? Ajak ngetek. Haa, aduh, ngetek-ngetek kosong tak sedap pun. Ada benda nak borok sedap boleh? Haa, okey. Bila? Haa, boleh. Esok. Tak ada hal lalu. Haa. Siapa lagi kodong-kodong ada? Haa, rodong-rodong juga. Kita kena orang tina kena ada juga. Wow, sedap borok tak? Haa, okey, okey. Haa, nak cerita ya. Haa, kita jumpa esok lah, ngeteh. Awak belanja ngeteh tak? Dah awak ajak awak belanja lah. Haa, okey, okey, okey. Alright. Assalamualaikum. Stop!